Assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube channel. So this is Miru. So dalam video kali ni Miru akan buat satu video unboxing unboxing and review sebuah keyboard yang Miru dapat daripada Shopee. Jap, dia nama Aula Miru rasa. So jom kita unboxing. Alright, so ini dia guys, keyboard Aula. Dia adalah jenama Aula. Aula adalah satu jenama yang famous juga, yang boleh dipercayai lah. Kualiti dia memang okey. Sebab kenapa Miru beli keyboard ni adalah sebab keyboard yang sebelum ni, yang Fanatec Miru beli tu, dia macam tak selesa sangat bila Miru guna lama-lama. Dia macam jari Miru ni dirasa macam lenguh bila guna keyboard tu. So Miru pun dah jual keyboard tu kat member Miru, and then Miru beli yang baru yang jenama Aula pula. Harga dia tak silap Miru just 60 ataupun rasanya 60 lebih kot. So ni adalah mechanical keyboard. Kat kiri kanan tak ada apa-apa. So dekat bawah ni dia ada, tak ada apa-apa. So jom kita unboxing bos. Okay, ini dia dalam dia. Ada keyboard. Kita keluarkan keyboard. Tu dekat dalam ni dia ada manual book. Tu dekat ni dia ada benda ni. Benda ni adalah untuk apa ni, untuk cabut benda key tu. Key dia panggil. Hotkeys ya kot. Tak tahu. So tu je lah yang dia bagi. So sekarang kita nak tengok dekat keyboard ni guys. Oh wow, nice. So inilah dia guys, Aula. So dekat sini dia ada bunyi guys, ASMR. Bising ke bunyi dia, kuat agak bunyi. USB cable untuk korang cocok dekat laptop korang. Lepas tu material dia dekat sini dia macam besi keras, memang solid. So apa yang Miru suka dengan keyboard Aula ni, mechanical keyboard, dia senang nak tekan, dia lembut je. Macam yang Fanatec Miru beli sebelum ni, dia macam kadang-kadang dia keras nak tekan tu. So yang ni dia just okay. So inilah dia. Okay guys, so sekarang Miru nak test dekat PC Miru. So jom kita tengok lampu RGB dia. So inilah dia guys, rupa RGB dia. Memang cantik bos. Kuning, biru, pink, merah. So sekarang Miru nak try tukar mode. Dia ada 20 mode lampu. So ni mode yang pertama. Okay, jom kita tukar. Okay, ni yang kedua. Ini yang ketiga, macam tu. Ini yang keempat. Ini yang kelima. Oh, ni yang keenam. Wow, ni. Itu. Yang ketujuh. Dia macam breathe. Yang ke-8. Macam tak ada beza. Itu ni yang ke-9. Okay, ni yang ke-9. Macam tu. Ni yang ke-10. Oh, ni macam light. Ni yang ke-10. Itu yang ke-11. Dia just menyala bila kita tekan. Yang ke-11. Okey, macam tu. Itu ni yang ke-13. Oh, macam ni yang ke-13. Yang ke-13. Yang ke-14.
tu yang ke-15 macam ni, yang ke-15, yang ke-17, wow, yang ke-17, ini yang ke-18. Okay, so ini yang ke-19, 19 yang ni, itu yang ke-20, 20, itu yang ke-21. Okay, macam ni. Lepas tu yang ke-22, kini last. Alright, nice guys, itu saja Miro rasa. So guys, Miro rasa tu je lah untuk video kali ni. Jangan lupa like, share and comment, and also subscribe to this video, to this channel kalau korang belum subscribe. So yeah, berapa? Assalamualaikum.